Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Dia Dayana. Happy birthday to you. Not your birthday. Tio, cepat siapa? Dia cepat. Hidung dia besar. Yeah. Mi cakaplah happy birthday. Mi, hari ni hari sama-sama. Sama-sama. Haris, bulan depan Haris. Apa? Okey, ni. Mai ye. Dah. Janganlah marah dia, kesian kat dia.